Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa adaman nafa'na bihi bid-dar. Rabbi yassir wa la tu'assir, Rabbi tammim bil khair, ya Fattah ya Alim, iftah qulubana ya Karim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Al-faslu salis fi surutil batinati min a'malil qalbi. Benua pasal yang ketiga ada menyatakan syarat sembahyang, menerangkan syarat sembahyang yang batin, yaitu daripada amal yang di dalam hati, kerja dalam hati. Katawi olehmu bahwasanya sembahyang itu ada baginya zahir, kerja zahir, yaitu mengerjakan segala rukun-rukun sembahyang, itu kerja zahir, dan segala sunatnya dan tersebut itu. Dan ada baginya pula sembahyang tu yang kerja batin, kerja dalam hati, yang mengesahkan bagi amal zahir itu. Nisah amal zahir itu karena batinnya bekerja loh. Yang segianya, yang sepatutnya diamalkan oleh orang yang salik, orang yang ngaji ilmu tasawuf, yang ngerti kok ya. Artinya menjalankan akhirat. Salik itu yang menjalankan akhirat. Itu supaya sempurna amalnya itu. Yaitu khusyuk, yakni menghinakan dirinya, itu khusyuk, serta tempat anggota dan hudur. Hudur, tetap anggotanya dan hadir qalbi, yakni ingat hatinya. Hadir hati, tapi ingat hatinya akan perbuatan sembahyang yang hadir. Yang hadir hati kepada Allah. Sekira kosong hatinya itu kepada ketika sembahyang itu daripada yang lain, daripada Allah Ta'ala. Jangan ada masuk ingat yang lain pada mengingat Allah. Seperti firman Allah Ta'ala, wa aqimis sholata li dzikri. Wa aqimis sholata li dzikri. Artinya, dan dirikan oleh kamu akan sembahyang itu karena ingat. Karena ingat akan di aku. Kata Imam Ghazali, maka zahir surah di dalam ayat ini, yaitu suruhan wajib, perintahan wajib, yakni wajib atas seorang yang sembahyang itu ingat hatinya di dalam sembahyang itu akan Allah Ta'ala. Ingat apa ingat no? Dia muatnya. Muat kita sembahyang tu ingat kita bahawa dia muatnya. Maka orang siapa sembahyang padahal hatinya lupa akan Allah Ta'ala. Dia lupa tu arti dah kalau ingat sembahyang dia muatnya. Maka iaitu tiada dinamakan mendirikan sembahyang. Dan kerana itulah segianya bahawa hadir hatinya. Terus ingat Tuhan buat awak ruku, sujud, ya, duduk tahiyat, membaca, dan bersyukur, nengok pula hati awak yang bersyukur itu jadikan Tuhan, ya. Pada tiap-tiap rukun, daripada segala rukun-rukun sembahyang itu.
Dan ingat hati kepada Allah Ta'ala itu seolah-olah. Jadi dinamakan seolah-olah. Ingat hati kepada Tuhan itu seolah-olah melihat akan Allah. Namanya. Nama ingat tu. Kita ingat. Allah melihat awak semayang. Mendengar apa baca. Mengetahui apa yang dirahsiakan kita dalam hati tu. Tu ingat tu seolah-olah seolah melihat Tuhan namanya. Dan firman-Nya Allah Ta'ala seolah melihat akan Allah Ta'ala dan dinamakan akan dia makom ihsan. Kalau sudah ingat itu terus. Ingat bahwa ya, perbuatan itu ada perbuatan Allah. Jadi baru sesuai. Sesuai wahdaniyat. Wahdaniyat bil bizat. Wahdaniyat bil sifat. Wahdaniyat fil af'al. Apa di mana wahdaniyat fil af'al? So pada segala perbuatan. Mana so pada segala perbuatan. Seko orang yang membuatnya segala perbuatan yang ada dalam alam ko. Itu arti makam musdah. Kalau kita ingat bahwa perbuatan Tuhan. Kalau ingat perbuatan tu, nang awak lah nang tu lah nang cukuplah mana latih bahasa aku tahu dengan Tuhan. Itu syirik fil af'al. Jadi ada perbuatan selain daripada Allah. Syirik jadinya. Jadi berdosa kita itu. Ingatnya tidak ada tauhid, ada betul. Kan? Nak betulkan tauhid. Seperti sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam al-ihsanu an ta'budu rabbaka ka'annaka tarahu fa lam takun tarahu fa innahu yaraka. Artinya berbuat ihsan itu bahwa engkau berbuat ibadah akan Tuhanmu seolah-olah engkau melihat akan dia. Artinya kita ingat dia tadi tu. Maksud seolah-olah tu. Maka jika tiada engkau melihat akan dia. Ada tiklum ilmunya. Bahawa ingat Tuhan melihat awak. Bahawa engkau tahu bahawa segala perbuatan Tuhan. Tak sanggup belum ilmu belum ada. Maka bahasanya adalah iyo. Itu Tuhan melihat akan dikau. Tidak ketik segala perbuatan dilihat Tuhan. Itu makom yang kedua. Artinya tidak ada yang pertama, yang kedua. Jadi yang kedua tu ingat ilmu, kan ilmu sama sebasar. Tiga sifat ingat. Jadi didengar tu tidak salah. Tahu kita salah, tak terima kan baca salah aja. Maka firman Allah Taala, "Wala takum minal ghafilin." Artinya janganlah engkau jadikan dirimu itu dalam sembahyang dan dalam amal yang lain itu daripada orang yang lalai akan Allah Taala. Apa benda yang melalainya? Tentu ada. Jangan ada kosong. Tentu selain pada Allah Ta'ala yang melalai itu. Mana yang kasihnya? Itu yang ke situ lari itu. Mana yang diperbuatnya? Yang dipikirkannya? Itu yang dikasih itu. Kita dilarang. Selain pada Allah Ta'ala itu masuknya dalam hati. Artinya. Ya, buat-buat. Masuk nanti. Rusak ibadah buat ni.
Dan kata Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala, dan tegahan di dalam ayat ini, yaitu tegahan haram. Itu ala takun itu artinya haram. Yakni lalai akan Allah Ta'ala. Itu haram. Dan haram itu daripada kejahatan. Dari karena inilah sebenarnya Nabi sallallahu alaihi wasallam malam tanha salatuhu anil bahsa'i wal munkar lam yazid minallahi illa bu'dan. Yang siapa tiada menegahkan sembahyangnya itu, akan dia daripada kejahatan dan daripada kemungkaran. Ini tiada lebih daripada Allah Ta'ala, hampirnya. Tidak ada bertambah. Tak ada bertambah daripada Ta'ala itu hampirnya. Illa bu'dan, melainkan jauh, tambah jauh jadinya. Jauh daripada Allah Ta'ala. Ya, kalau lama makin dekat pada Tuhan ya. Kalau kita makin kasih Tuhan tu. Tetap tegah tu. Tanha anil pasak itu. Itu tetap memberi bekas tu. Ada bekas saya kata ya. Jadi kalau macam lama lah, semayang berpol lah, semayang lah kelakuan. Itu bayi, semayang tu bayi. Ya, ada baik ada dewek, cari orang tu bayi ya. Dan kata Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala, wa salatul ghafili la tamna'u minal bahsa'i wal munkar. Artinya sembahyang orang yang lalai akan Allah Ta'ala itu tiada menegahkan ia. Sembahyang daripada kejahatan dan daripada kebuat mungkaran. Ya. Pasak tu dosa zahir. Mungkar tu dosa batin. Masihlah dengki lagi. Masihlah nak denam. Kan? Awaklah semayang. Dan lagi sabdanya Nabi sallallahu alaihi wasallam, kam min shaimin hazzahu min qiyami at-ta'abu wan nasabu. Artinya berapa daripada orang yang mendirikan sembahyang, maka bahagiannya daripada mendirikan sembahyang itu, iaitu dapat susah beh. Dapat lelah juga. Dapat susah, litak beh. Pahala dah dapat. Yang ni tiada bagi daripada pahalanya. Dosa nak pahala, azab dengan ada. Apa maksiat? Apa? Tak ingat nak kenyok-kenyok, ya? Tak ingat. Awak di rumah, tak ingat, awak berdagang, kan kenyok tu. Semayang. Wa ma arada bihi illal ghafil. Artinya tiada dikehendaki Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan perkataan dalam hadis ini, maksud hadis ini, melainkan yaitu orang yang lalai kepada Allah Ta'ala di dalam sembahyangnya itu. Dan sabdanya Nabi sallallahu alaihi wasallam, laisa lil abdi
min salatihi illa ma aqala minha. Yang tiada bagi hamba Allah itu daripada pahala sembahyangnya melainkan barangnya ingat akalnya kepada Allah Ta'ala. Kalau separuh ingat mana ya sekeran ada pahala akalnya kepada sembahyang. Akalnya itu ingat akal kepada Allah Ta'ala daripada sembahyang. Dan kata Sufyan Tsauri kau waliullah rahimahullah ta'ala man lam yakhsha jawarihuhu lam yakhsha qalbahu lam yakhsha qalbuhu wa man lam yakhsha qalbu fasadat salatuhu. Artinya siapa tak ada khusyuk, tak ada takut, contoh hebat anggotanya, khusyuk anggotanya, ni saya tiada khusyuk hatinya. Dan siapa tiada khusyuk hatinya, ni saya binasa sembahyangnya. Dan yang kita tak boleh sembahyang tu nak nengok orang nampu, nak nengok orang bertengkar. Awak rumah kacau dah depan orang tengkar parti lah di situ. Dan kata Al-Hasan Al-Basri rahimahullah ta'ala, kullu salatin lam yahdur la yahduru fiha al-qalbu fahiya ilal uqubati asra'u. Ini balmula tiap-tiap sembahyang yang tak ada hadir hatinya di dalamnya itu sembahyang, maka itu terlebih menghampirkan kepada siksa. Okay. Siksa terbalak dunia apalagi akhirat. Itu jadi. Jadi dapat orang semayang tu menguasai ingatannya, dikuasai ingat kau dah semayang kau, dia boleh ingat lain. Bahaya kalau ingat lain lagi. Dan kata Mu'az bin Jabal radhiyallahu anhu, anna man arifa man ala yaminihi wa shimalihi mu'tamidan wa huwa fi salati ala salatalahu. Artinya bahwasanya barang siapa mengenal ia akan orang yang di kanannya dan orang yang di kirinya, padahal di sajonya mengenalnya. Siapa belakang? Si anu. Dan itu dan sembahyangnya. Maka tiada baginya sembahyang. Tidak ada sembahyang dia terjatuh. Dia ada sembahyang. Tubuh sembahyang. Tubuh tu sampai ke akhirat. Yang ada sebulan busuk lah tu. Sabdanya Nabi sallallahu alaihi wasallam, innal abda la yusalla salat la yaktubu lahu sudusuha wala asruha. Innama yaktubu lil abdi min salatihi ma aqala minha. Arti bahasanya seorang hamba Allah bersungguh-sungguh ia berbuat sembahyang. Padahal tiada disuratkan baginya supaya lekti. Atau ada surat-surat belah. Bolong-bolong. Daripada palonya itu seperti namanya dan tiada seperti
10-nya, dan hati, sepersepuluhnya, dan hanya sungguhnya disuratkan bagi hamba Allah itu daripada pahala sembahyangnya itu barang yang ada hadir, ada ingat, hadir ingat akalnya daripada sembahyangnya. Ini dapatlah kita nyeroh. Ada tidak sembahyang yang dia pangkal sampai ke ujung ingat Tuhan. Kelok posisi itu Tuhan. Kalau separuh dah ada bolong-bolong. Kalau dia kata usul dia loh ingatnya. Sampai baca Fatihah mula lah. Ya. Dan kata Abdul Wahid bin Yazid rahimahullah ta'ala, ajma'tul ulama annahu laisa lil abdi min salati illa ma aqala minha. Yang telah menghimpunkan ulama bahwasanya tiada bagi hamba Allah itu daripada pahala sembahyang itu melainkan barang yang hadir ingatan akalnya daripada sembahyangnya itu. Itulah dapat ini. Jadi kau nak ingat kau anak dibelo. Jangan banyak kerja yang sesio, kerja yang haram, makan yang haram, memperbuat yang haram. Dan nak ingat Tuhan dan nak. Apalagi makan yang haram itu jadi darah daging. Selagi ada benda itu dalam tubuh itu payahlah. Jadi diusahakanlah setengah ikhtiarnya itu kita cari makan yang halal. Biarlah kurang enak biarlah pucuk ubi, biarlah kangkung, masa halal. Benda itu untuk kenyang, cari kenyang, tak pula untuk kena enak dah go. Dibuat masak kena enak dia. Kalau ada rebu berapa minta. Dalam sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, innallaha muqbilun alal musalli malam yaltafit tapis zahiraka wa batinaka anil iltifati. Timbal SWT itu berhadap atas orang sembahyang. Salamu, iyo tiada berpaling anggotanya dan hatinya kepada yang lain daripada perbuatan sembahyangnya itu. Maka peliharakan olehmu akan zahir engkau, zahir anggota tu. Itu arti anggotamu dan batinmu dan hatimu. Tiga kok tu. Zahir anggotamu, batinmu dan hatimu daripada berpaling kepada yang lain daripada perbuatan sembahyang. Yang lain daripada Allah Ta'ala. Itu nak jaga. Nak melarang anggota tu pertama nak tegak lurus. Tegak-tegap. Jangan mungkuk-mungkuk, jangan ngedik-ngedik. Lurus sampai ke kuduk, sampai ke leher. Mantap tak tuna, mata tengok tempat sujud. Kalau baru muat itu masa kena paksa. So. Kalau lama enak lah. Lagi sejuk mata aku tu. Nengok tempat mayang. Hati tu lain nak, hati tu sejuk tu. Dan kata Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala, wa hasilul kalami anna ma'na huduril qalbi
anna makna huduril qalbi huwa ruhus shalah. Huwa ruhus shalah. Wa in aqalla ma yabqi bihi. Kama qazauj indal huduri indat takbiri. Pan nukson minu halakun. Wa bi qadrihi asyada alaihi. Tambasitur ruh bi ajza'is shalah. Wa kam min hayyin la harraka bihi qaribun min mayyitin. Fasalatul ghafil fi jami'iha illa inda takbiri kama sali hayyin la harraka bihi anas'alullaha husnul auni. Artinya hasil daripada perkataan yang tersebut itu, makna hadir hati di dalam sembahyang itu, yaitulah ruh sembahyang, yakni hidup, artinya bagi sembahyang itu. Jadi ruh kita tu kapan ingat Tuhan hidup jadi. Dan pada bahasanya sekurang-kurang barang yang tinggal dengan dia keadaan ruh, keadaan hidup gitu, dan sembahyang itu hadir hati. Ada ketika takbiratul ihram itu namangga kali maka yang kurang daripadanya itu yaitu binasa sembahyang. Ada takbir ada goingan, pada zahir dan dengan sekadar lebih di atas pengajaran itu yaitu lebih segera hidup ruh. Nanti kalau dipangkal ringan dengan Tuhan, insya-Allah tuh lama-lama bertambah-tambah. Jadi ruh kita hidup, lama sehat, lama tu sampai ke ujung tidak duduk sembahyang dan bibar apa daripada yang hidup pada hal tiada digerakkan dengan dia. Maka itu hampir ia daripada main. Arti hanya dimain arti itu. Kalau kita kan ada ingat Tuhan, yang sebutnya manusia dalam alam kok banyak mati kalau. Tapi tak ada dengan Tuhan itu. Apa dah? Tak kabar nafsu setan mengundurnya dia jadi mereka. Tu mati arti itu. Kalau ingat dengan Tuhan, baru hidup. Bak dia lagi ngendalikannya badan tu dia ada akal untuk hidup itu. Maka sembahyang orang yang lalai daripada sekian sembahyangnya itu melainkan ada hadir hatinya pada ketika kewiratul jiwa. Maka itu seperti orang yang hidup yang tiada dengan dia gerak. Jadi hidup tak ada bergerak, maka itu tiada baginya faedah. Kalau hidup tak ada bergerak, maka kami memohonkan pada Allah Ta'ala akan sebab baik pertolongan sah dan ketahui oleh muhi orang yang salik, orang yang menjalani jalan akhirat. Itu bahwasanya amal yang batin, yang di dalam hati, yang dengan dia disyaratkan akan sahnya sembahyang pada batin itu. Dan dengan dia kesempurnaan hidup sembahyang itu. Yaitu hadir hati. Dan adalah kesempurnaan hadir hati itu dengan 6 perkara. Kesyarat nak dikerjakan. Pertama hadir. Kehudurul qalbi namanya. Ini hadir hati dan sembahyang. Kedua at-tafahumu. yakni mempahamkan bacaan dan sembahyang. Ngerti apa? Ada Allah Akbar. Ketika pahamlah apa masyarakat Tuhan. Kenya macam mananya? Dengan Allah Akbar sama besar. Yo.
dan menghadirkan maknanya. Ketiga at-ta'zim, yakni menghadirkan akan kebesaran Allah Ta'ala. Menghadirkan apa dia? Membesarkan Allah Ta'ala. Malaikat Israel itu kaki di pantat bumi yang ketujuh sana, kepala di pantat langit yang ketujuh di atas kali. Ya. Besar. Ingat situ berarti orang yang kok besar, orang hebat. Ingat Tuhan hebat orang. Muan malaikat banyak. Kau seorang tu baik kita awak akan main lah. Awak muan anak-anak dari tanah tegur muannya. Cuma malaikat betul. Seolah engkau di hadapan hadratnya. Tidak dia. Jadi kalau lain zaman ta'zim dengan itu sudah seolah dalam hadrat. Ini kalau sudah ingat kebesaran Tuhan, hatimu takut, hebat orang mau besar itu nama main. Keempat, al-hibatu, yakni takut karena Ta'ala serta hebat akan kebesarannya. Kalimu al-raja, yakni harap rahmat Allah Ta'ala. Nah, mudah-mudahan kesian Tuhan aku. Mudah-mudahan masuknya aku rombong orang yang melio-melio. Awak melio dah masuk ngomong tu. Dah kau jelip masih kau. Kan? Kau kena orang melio nyok tapi ni kau. Kau masuk segan mama. Orang tu menyebut 2,000 rakaat pada malam awak ada 4 rakaat. Segan. Dah tu usuk pula. Dah lah aku kesian kau. Ya. Dan harap akan diterimanya akan ibadatmu itu. Hati dah ukuran tak terima. Apa dah? Kau tahulah. Tengah mayang lupa ingat. Jauh ya kalau. Keenam al-hayat, yakni malu. Akan Allah Ta'ala sebab taksir, sebab lengah. Kelengahanmu, taksirmu pada berbuat ibadah kepadanya. Leko di situ muka lengah tu. Leko di bahannya berburuk lah. Hanya aku ingat Tuhan tu kemahin besar, hebat sama. Ada juga sebut lah. Segala nengelok, segala mahal di Tuhan kena. Dan dia kata, oh leko, bapak buruk tanya ko. Tapi mana kucing, leko nak sarap. Maka bila engkau dengar akan bang, maka hadirkan dalam hatimu akan huru hara yang diserukan pada hari kiamat. Itu ingat itu. Dan engkau ingatkan kesudahan dan hisab pada hari kiamat. Itu orang kalau gitu kau ingat yang dihadap hari kiamat tu segala yang kita tempuh kita dah kau bah makannya dah kau bah. Ngaji ibadah rezeki wafat tu bagi Tuhan lah. Makan dan makan mati, kau mati tak mati. Itu kalau orang nyadar itu situ tak sampai begitu. Tak ada dikenang lagi. Orang kerja kau tu orang lupa. Ulu itu untuk baca. Orang ingat. Ya lebih ingat itulah ingatnya. Saya lepas suci daripada hadas atau daripada najis, maka ingatkan dalam hatimu bahawa sedianya engkau tobat. Daripada segala maksiat. Nyuci badan di dalam dah ada bersuci. Jadi tu.
Astagfirullahaladzim. Maknanya dua dalam nak puasa tu. Supaya suci daripada dosa. Dan sedianya sungguh-sungguh bayayonyan menyucikan najis yang di dalam hatimu. Dan seperti ujub, najisu, ya, najisu, dan kibir, dan hasad, dan ghadab. Itu najis kalau. Kalau isu di keluar Tuhan, zaman benda itu ada dalam dada kita, di keluarnya, awak deweknya nyium, dia tercium mamu dia busuk kini itu benda tu simpan. Tak tentu bakal benda tu dipamerkan orang lain dapat guningok awak apa lagi dan sebagainya. Banyak arti-arti najis lagi. Hubul dunia, hubul jak tu najis kalau tu. Ada pun yang menutupnya aurat. Kena kain untuk aurat. Yaitu pada zahir menutupi suatu yang kecil daripada penglihatan manusia. Dan sekiranya engkau hadirkan dalam hatimu bahwa engkau tutup akan sifat yang keji di dalam batinmu. Daripada sifat kecelaan yang di dalam hati. Yakni suci kan. Kenyok simpan jangan tahu dia orang. Sepal juga kerja tu. Sucikan hatimu daripada sifat kecelaan itu. Kalau nyuci itu nak belajar saum. Kalau belajar saum jangan nak pacul tu. Supaya jangan dilihat oleh Allah Ta'ala. Nanti tak ketinggi kalau jatuh tak lihat Tuhan. Lihat oleh Allah Ta'ala batinmu itu melainkan dengan bersifat dengan kepujian. Itu maka ketika itu jadi malu engkau. Malu dengan Tuhan. Itu memalukan Allah Ta'ala. Tahu takut akan dia. Malu apa? Benar tu ada dalam. Sifat buruk dalam tu. Hati najis dalam tu. Kalau ada Tuhan. Itu kemalunya. Dengan Tuhan dah ketip dan terlindungi. Kalau dengan sesama manusia. Atau dengan malaikat. Atau dengan jin bisa melindungi. Adapun menghadap kiblat. Maka itu hadirkan dalam hatimu bahwa engkau, maksudnya engkau menghadap kepada kiblatmu yang batin itu, yaitu menghadap Allah. Dan jangan berpaling hatimu kepada yang lain pada Allah. Itu kiblat hati. Kiblat hati kepada Allah. Kau ingat Allah. Seperti zahirmu itu berhadapan kepada Ka'batullah. Dan jangan berpaling kepada pihak yang lain daripada pihak Ka'batullah itu. Itu dada kita. Hati kita tu kepada Allah. Jadi 3 kiblat. Semayang 3 kiblat. Ya, hati kiblatnya ke Tuhan, dada kiblatnya ke Ka'bah, mata kiblatnya ke tempat sujud. Kalau itu 3 baru betul kiblatnya. Kata Imam Al-Ghazali rahimahullah, Allah. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah yang berkata jalal wajhal karim. Amin. Allahumma inna nas'aluka al-huda wal tuqa wal afaf wal ghina. Allahumma atina bi mardatik
وثبتنا على دينك ربنا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.